alhamdulillah tuan-tuan, begitulah akhir zaman ya. Sama sekali beriring Allah Maha Kuasa, Allah Ta'ala segala-galanya. Dan pada waktu ini kita sudah sampai di penghujungnya zaman. Allah dah nak menyempurnakan segala janji-janjinya kepada semua hamba-hambanya, termasuk iblis yang dah janji pada Allah dari awalnya untuk nak menyesatkan anak Adam, khususnya zaman demi zaman dia tunggu sampailah kemunculan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dia dah tahu waktunya dah semakin dekat dan sekarang dia dah tahu sudah sampai penghujung, dia lagi nak rebutkan. Yang penghabisan ni adalah anak Adam, umat Muhammad pulanya, yang confirm syurga, yang confirm beriman, yang confirm akan binasakan mereka. Jadi dia sungguh-sungguh dan Allah Ta'ala izinkan. Allah Ta'ala izinkan apa dia nak pakai segala prasarana yang ada atas muka bumi ni, nak pakai langit, nak pakai awan, nak pakai laut, nak pakai apa semua untuk nak buat porak-peranda, yang nak buat kacau, yang nak buat jalankan ajaran dia, Allah izin. Dalam satu pihak Allah Ta'ala izin dia kerana dia hamba Allah, dia minta pada Allah Ta'ala, Allah izin. Dalam satu pihak pula orang-orang salih juga Allah Ta'ala selamatkan. Jadi tentang minta dia Allah izin. Dia buat kerja dia Allah izin. Allah buat kerja Allah. Kerana orang mukmin ada buat kerja dia. Orang jahat ada buat kerja dia, pasukan jahat ada buat kerja dia, iblis dan juga segala anak buahnya Dajjal buat kerja dia, orang-orang saleh pun buat kerja dia. Orang-orang saleh pun ada doa, orang saleh pun minta dan Allah Taala raikan kedua-duanya. Allah akan asal jangan yang ni dapat masuk dalam yang ini dapat jangan masuk yang ini. Kalau yang satu dan kalangan orang saleh, orang baik dapat dia tersilap, dia buat lakukan dosa, dia termasuk dalam grup ini, dia dibenarkan untuk tarik. Allah berlindung. Maka pada zaman inilah kita banyak ibadat kepada Allah Ta'ala, banyak tobat kepada Allah Ta'ala. Semoga Allah Ta'ala berikan kita hati yang insaf, dapat bertobat daripada dosa-dosa kita. Banyak orang tanya, Ustaz, ni akhir zaman apa nak bikin? Awal mula tobat. Awal mula tobat tidak lain. Ada orang tanya kita dah nak pindah masuk hutan, nak pindah itu, nak pindah ini, semua itu semua kita tak tahu. Nak masuk hutan ke, nak masuk apa, macam mana kau nak sembahyang dalam hutan? Macam kau nak makan apa dalam hutan? Nanti tak selesa masih apa yang Allah Ta'ala tetapkan rumah kita, tetaplah. Ada orang tanya nak simpan makanan, stok makanan banyak-banyak pun tidak perlu juga. Stok makanan banyak-banyak dilanda banjir, habis tak? Habis juga. Stokkan iman kuat-kuat. Banyakkan ibadat. Dan sebelum kita stokkan iman kuat-kuat, kita kena bersihkan. Banyak kita nak beramal, banyak kita nak baca itu, baca ini, tapi kita iringi dengan banyak-banyak dosa, tak guna tuan-tuan sekalian. Imam Ghazali sebut dalam Minhajul Abidin, sedikit amal tetapi berserta dengan suci hati jauh lebih berkesan untuk mendekatkan diri pada Allah Ta'ala berbanding dengan banyak amal tetapi kita mengiringi dengan berbagai-bagai dosa. Itu juga lah Imam Haddad sebut dalam kitab Adab Suluk Al-Murid kita nak menuju Allah Subhanahu Wa Ta'ala, tak boleh tidak mesti kekang diri kita daripada dosa. Allahumma ya Allah, bantu kami ya Allah, bantu kami untuk meninggalkan maksiat ya Allah, bantu kami supaya dapat taat kepadamu ya Allah. Astaghfirullahalazim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'at. A'udzu bika min syarri ma sana'tu. Abulaka bi ni'matika alayya wa abu bi dhanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta. Ya muqallibal qulub tsabbit qulubana ala dinik wa ala ta'atik subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Semoga Allah Taala tetapkan iman kita senantiasa. Semoga Allah Taala berikan kita hati yang celik, dengan kita berhenti daripada segala dosa-dosa kita, membersihkan hati kita. Allah berikan kita hati yang celik. Hati celik, kita nampak benda buruk, kita nampak benda buruk sebagai buruk, kita nampak benda baik sedang baik. Sebagaimana akhir zaman orang akan pandang benda-benda baik sebagai buruk, benda-benda buruk sebagai baik. Salah satu tanda nak keluar dari Dajjal, orang tak sedar itu adalah agenda Dajjal, bahkan orang nafikan. Orang sebut, orang nafikan. Orang sebut, orang nafikan. Ya, begitulah. Allahu Akbar. Tetapi Maha Suci Allah Ta'ala senantiasa menolong dan membantu pada hamba-hambanya yang beriman. Sambung baca kitab kita sampai muka surat 37 ya. Sampai pada asal usul keluarga Dajjal. Baik. Asal usul keluarga Dajjal. Saya dulu masih budak lah ya, belajar dengan Habib Hamdillah Al-Jufri sampai bab ini. Sampai bab ini asal usul keluarga Dajjal. Jadi tentang Dajjal ni banyak khilaf tuan-tuan sekalian ya. Ada yang mengatakan dia sudah ada sejak zaman dahulu kala. Allah Ta'ala panjangkan umur dia. Macam dari pihak kita ada Nabi Khidir, bagi pihak mereka ada Dajjal ini. Ya. Sampai ada sahabat Nabi, ada yang kapal mereka terdampar di pulau, nampak satu makhluk, dia tanya itu, dia tanya ini semua. Dan kemudian dia mengaku Dajjal. Nabi diamkan saja. Pada zaman Nabi juga ada seorang budak, mak bapaknya kahwin lama. Dajjal ni salah satu cirinya ialah mak bapak dia kahwin lama tak ada anak. Dapat anak gelap kulitnya, kerinting rambutnya, matanya sebelah. Zaman Nabi ada satu begitu, dia boleh baca hati orang, dia boleh baca hati orang. Maka Nabi dengan Sayyidina Umar pergi, dia cuba baca hati Nabi tapi tak dapat. Sayyidina Umar nak bunuh dia.
Rasulullah mengatakan kalau dia dajjal bukan bahagian kau, iaitu sebab Sayyidina Isa yang akan bunuh dia. Dan kalau dia bukan dajjal, sia-sia kau bunuh dia. Tapi Nabi tak nafikan. Mungkin, harus juga. Dan ada juga mengatakan dia adalah orang akhir zaman, macam Mahdi lah akhir zaman, belajar ibadat pada Allah Taala untuk umat Mahdi confirm orang akhir zaman. Tapi dajjal ini ada khilaf. Kalau dia orang akhir zaman, bermakna mak bapak dia ada zaman sekarang ni. Kalau dia orang zaman dulu, makna mak bapak dia pun orang zaman dulu. Kalau dia orang zaman sekarang, mak bapak dia ada zaman sekarang ni. Saya dengar hadis ini, apa Dajjal ada kemungkinan dia orang akhir zaman, bermakna, dan kita belum tahu dia Yahudi. 17 saya masih budak. Dia orang akhir zaman, dia akan keluar, dia akan jahat. Saya doa pada Allah Ta'ala, ya Allah, janganlah nak cucu aku jadi Dajjal, ya Allah. Kalau dah di Dajjal, kau kasihlah aku alam, biar aku cekik dia dari kecil. Biar dia tak hidup pun tak apa. Sampai minggu depan, Nabi Alhamdulillah katakan, Dajjal ada daripada keturunan Yahudi, Alhamdulillah, maknanya bukan daripada cucu cicit aku. Tentang itu kita tak payah bimbang. Tetapi Dajjal bukan daripada anak cucu cicit kita. Confirm, Alhamdulillah, syukur pada Allah Ta'ala kita orang Melayu. Itu satu kenikmatan kita orang Melayu, iaitu apa? Confirm bukan anak cucu kita. Tapi jangan jadi pengikut Dajjal sudah. Berlindung sama Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Jangan jadi penafi Dajjal sudah. Na'udzubillahi min dzalik. Jangan jadi, dia mula-mula, dia paling penting sekali, jangan jadi pengikut Dajjal. Jangan jadi orang penafi Dajjal. Dan paling awal punya peringkat, jangan jadi orang yang tak sedar nak keluar Dajjal. Dari awal mula tak sedar nak keluar Dajjal, akan nanti nafikan Dajjal. Orang cakap bukan, itu penyelamat kita. Kita tengah susah-susah gini kan dia bantu kita, apa pula kau cakap, tengok yang dia bawa semuanya baik. Dia bilang kita lapar, laparnya bohong, dia kasih kita makanan, makanannya pun palsu. Dia bilang kita sakit, sakitnya pun tipu, dia kasih obat, obatnya pun racun. Dia bilang ekonomi kita teruk, padahal kita masih boleh hidup, boleh survive. Dan ekonomi teruk, ikut cakap dia makin jadi papa kedana. Tapi itu pun mirang, kita masih mengharapkan dia sebab dia punya karisma dia tu, Allah berlindung sama Allah Ta'ala. Allah, begitu ya. Orang akan ikut, Tapi akhirnya, semua tu, hatta orang Islam pun akan ikut. Semuanya, ramai ulama akan ikut dia. Puluhan ribu hari pertama dia keluar, 1/3 umat Islam ikut dia. Puluhan ribu yang bergelar ulama ikut dia. Na'udzubillah min dzalik, lindung sama Allah Subhanahu Wa Ta'ala ya. Ikut dia tu kafir terus ya tuan-tuan sekalian ya. Kafir. Dari sekarang dah mula pembahagian, grouping ini dah mula ada. Siapa masuk grup ni, siapa masuk grup ni. Kena celikkan mata hati kita. Tak celik mata hati kita kalau banyak dosa, hitam kau bilang putih, putih kau bilang hitam. Orang buat usul keluarga Dajjal. Allah Ta'ala merahmati Kaifah min Zamzam ini pun kedah juga ya. Alhamdulillah dengan penulisan dia ini mudahkan kita nak mengetahui perkara-perkara akhir zaman. Allah dah gerakkan hati alim ulama kita, ada yang menulis kitab ini, ada yang menyusun kitab ini. Jadi umat senantiasa dapat panduan. Dajjal adalah seorang manusia dari keturunan Yahudi, na'udzubillah min dzalik. Dia bukan jin atau apa jua makhluk lain selain daripada sebagai manusia yang ditunda ajalnya. Minal munzarin. Seperti halnya Nabi Isa AS yang diangkat oleh Allah Ta'ala ke atas langit dan ditunda kematiannya sehingga beliau nantinya akan turun semula ke atas muka bumi ini, lalu beliau akan mati dan dikuburkan di Madinah Al-Munawwarah. Sama juga halnya dengan iblis yang ditangguhkan kematiannya sehingga hari kiamat nanti. Di sini satu pandangan mengatakan Dajjal daripada makhluk yang ditunda kematiannya, berarti dia orang zaman dahulu. Dia orang zaman dahulu kala dipanjangkan umurnya. Seperti Nabi Khidir, seperti Nabi Isa alaihi salam. Begitu mereka sudah hidup daripada zaman dahulu, kemudian dia muncul kembali. Ya. Ayahnya adalah seorang yang tinggi dan gemuk. Hidungnya seperti paruh burung. Muka-muka Yahudi lah tu kita bilang, muka-muka Yahudi, hidungnya tercatuk begitu. Semua Nabi sebut ya. Semua Nabi sebut tau. Nabi sebut clear-clear Dajjal punya pesin apa tu. Itu pun orang keliru. Kalau Nabi sebut Dajjal, betul-betul dia begitu. Betul-betul dia begitu. Tapi Nabi kalau sebut Mahdi, ada orang kita curiga tau. Kalau boleh dia nak jadi advisor bagi Nabi. Kenapa Nabi sebut? Kalau dah bilang Nabi mukanya gini, warna gini, nama gini, kan orang boleh track dia, orang boleh bunuh dia. Kau tak tahu, tak ada siapa boleh, tak boleh siapa boleh nak ceroboh kalau dah Allah Ta'ala nak piara. Nabi sebut tentang Imam Mahdi, kalaupun Nabi sebut begitu, kalau betul pun memang muka dia tu sebiji macam mana Nabi sebut, Nabi cakap literally, bermakna cakap secara zahirnya begitu, begitulah, pun mereka tak boleh track, mereka tak boleh trace. Takdir mereka nak cek orang nama Muhammad bin Abdullah, dia tengok dari depan mata dia, takdir mata dia sakit, dia tak nampak. Ataupun tengah takdir dia dengan anak cam muka dia, tengkuk dia sakit, dia paling lain aja dia dah tak nampak. Senang, Allah Ta'ala senang nak kelirukan orang, tak ada susah. Mungkin juga yang Nabi cakap tentang Imam Mahdi tu, warna kulitnya, namanya, mungkin kod
yang berkategori, yang Nabi sebutlah kategorinya dan kod dia. Jadi mereka tak boleh dapat track, mereka tak boleh track. Ataupun Nabi sebut memang begitu, tetapi sekarang dikamuflagekan Allah Ta'ala, ditutupkan oleh Allah Ta'ala. Apabila waktunya berubah, wajahnya berubah keadaannya, harus, itu semua tu harus dibincang oleh alim ulama ya. Sebab itu kena lebih kenal Mahdi, kenal sifat dan akhlaknya. Walau kau nampak muka dia betul macam ke Rasulullah, warna kulit sama, sekalipun kalau hati kau tak bersama, kau tak akan sama dengan dia. Tetapi kalau hati kita cenderung sama dia, walau kita nampak macam lain pesen muka dia, tak tepat sebagaimana Nabi cakap, tapi kita tahu ciri-ciri dan akhlak dan kepribadian dia, kerohanian dia, kita akan dapat nampak the true Mahdi nanti dengan rahmat Allah Ta'ala. Dajjal ya, ayahnya adalah seorang yang tinggi dan gemuk, hidungnya seperti paruh burung, sedangkan ibunya pula adalah seorang perempuan yang gemuk dan banyak dagingnya. Gemuk, anak beranak gemuk, kuat makan ya. Allah. Kedua, payudaranya besar. Menurut Imam Al-Barzanji ada pendapat yang mengatakan gagah badannya, iaitu apa dadanya bidang, kita bilang muscle orang yang besar. Sebab itu dia kalau keluar jangan ingatkan keluar selalu, saya cakap Dajjal, saya bilang cuba kau tengok internet, tekan Dajjal, keluar mata dia. Mata dia satu sebelah rata, sebelah terpeluhung mata dia. Orang tengok pun takut. Bukan Dajjal kalau keluar sehandsome manusia walau mata dia sebelah. Sepesona-pesona pandangan, Mustafa Ma'ruf pun kalah. Jin Samsudin pun kalah. Kenal Mustafa Ma'ruf? Pelakon. Tak kenal pelakon popular. Kenal? Tak kenal Mustafa Ma'ruf? Tahu ya? Jin Samsudin kenal? Itu tahun 50-an punya lah pelakon. Sekarang saya hero siapa aku tak kenal. Apa yang itu apa Mustafa Ma'ruf pun kalah, dia punya mempersonakan Allah begitu ya. Kalau dia cakap punya bijak laksana, orang ahli politik apa cakap pun akan tercengang dia. Bukan kita saja, orang-orang ahli politik tercengang sama dia. Dia kasih solusi ini, dia kasih solusi ini. Allah. Kalau dia cakap tentang bab perubatan itu semua, segala profesor pun kalah. Kalau cakap bahagian ekonomi apa semua, orang-orang ahli ekonomi, menteri kewangan mana negeri pun akan patuh dengan dia. Negeri kamu miskin, negeri kamu akan jatuh, negeri kamu akan begini. Walau tak ada apa-apa. Masih boleh cukup lagi. Kita masih ada sarana, kita cukup. Makan satu hari senggam pun cukup. Bahkan Sayyidina Abu Bakar tu makannya 7 hari sekali pun boleh. Sayyidina Abu Bakar makannya 3-4 hari sekali pun boleh. Tapi dia bilang, anda dah teruk, anda dah begini, anda gitu. Wah, kita pun takut pasal kita cinta dunia. Solusinya begini, kita bukan akan buka kilang, kita akan begini. Kita terpesona dengan dia. Kita akan naikkan ekonomi tuan. Ikut cakap dia, makin ranap lagi duit kita di selutnya dia. Allah, begitu ya. Segala saranan dia tu tak boleh dipakai. Tak boleh dipakai langsung. Tu Dajjal dia kalau keluar ya. Kedua, payudaranya besar, badannya tu dadanya bidang, ada muscle dadanya. Tu istilahnya tak gepeng. Gepeng tu tipis macam tempe. Begitu ya. Menurut Imam Al-Barzanji ada pendapat yang mengatakan bahawa asal keturunan bapanya ialah seorang dukun Yahudi yang dikenali dengan Syak. Sebab itu dia punya sihir pun tinggi ya. Mereka mengamalkan orang Yahudi mengamalkan. Sebab dia duduk sama orang Bani Israel duduk dengan orang Mesir dahulu mengamalkan sihir. Mereka tahu bikin sihir semua tu ya. Dan akhir zaman mereka pakai ini semua. Segala ini semua pakai. Sebab apa? Chip mereka semuanya, penasihat mereka ialah iblis. Jadi mereka pakai segala sihir dan mereka pakai sihir terhadap kita. Hatta bukan mereka saja, Wahabi pun pakai sihir untuk kita ya. Pada kalau fatwa mereka mengatakan sihir tak boleh syirik kecuali digunakan untuk orang-orang yang memang syirik. Allah. Dia kalau bilang kita kan syirik sembah kubur apa semua. Jadi banyak ustaz-ustaz kita tu disihir oleh mereka akhir zaman. Tak boleh tidak, zikir-zikir, wirid-wirid kena baca setiap hari. Setiap hari kita kena baca. Baik ya. Manakala ibunya pula adalah daripada bangsa jin, ada yang mengatakan ibunya bangsa jin ya. Seperti Puteri Balqis, kacokan antara jin dengan manusia ya. Jin kahwin dengan jin dengan kahwin manusia boleh tak? Mazhab Syafi'i tak boleh, tak sah. Mazhab Hambali boleh. Mazhab Hambali kahwin dengan jin boleh. Kenapa? Isteri Nabi Sulaiman itu Puteri Balqis adalah kacokan antara jin dengan manusia. Lepas itu kita kau tengok cerita orang-orang putih, kadang saya suka tengok cerita-cerita orang putih yang zaman-zaman dulu tau. Apa macam cerita-cerita perang-perang zaman dulu punya ratusan tahun. Nanti kita tengok ini watak ini watak. Sebab mereka ambil daripada kitab. Macam kita tengok cerita apa tu yang pelik-pelik, ada keluar monster-monster, ada manusia kakinya haiwan. Itu Siti Balqis ketika dia sing-sing kaki tu nampak kaki dia tu bukan kaki manusia. Dia kacukan ya. Kata Dajjal adalah jenis kacukan dengan jin. Sebab itu dia boleh komunikasi dengan alam sana. Dia punya hal dia sebab bapa asal dia semua Yahudi, dia semua Yahudi, hal dia semua jin. Jadi dia anak saudara jin. Jadi anak saudara jin, ponakannya jin ya.
Jadi itu Dajjal. Ia hidup di zaman Nabi Sulaiman alaihissalam dan mempunyai hubungan dengan makhluk-makhluk halus. Dia kata dia hidup di zaman Nabi Sulaiman, dia sudah ada lagi. Lalu oleh Nabi Sulaiman alaihissalam akhirnya ia ditangkap dan dimasukkan ke dalam penjara. Walau bagaimanapun kelahiran dan kehidupannya di masa kecil tidak dapat diketahui dengan jelas. Namun sudah pasti ia adalah daripada keturunan Yahudi, betul. Tentang dia daripada zaman bila lahir itu semua dengan jelas tak tahu. Ada mengatakan zaman Nabi Sulaiman, ada mengatakan belum lagi, ada mengatakan kemudian lagi, ada mengatakan zaman Nabi kita, ada mengatakan dia orang akhir zaman. Tapi pokoknya confirm dia Yahudi. Confirm dia Yahudi, ya. Kenapa Yahudi, Sebab Yahudi adalah imam orang-orang kufar. Awwala kafirin bih, yang mula kufur kepada baginda sallallahu alaihi wasallam ialah mereka. Mereka yang dapat kenyataan, mereka yang dapat kitab, mereka yang dapat iman awal daripada kita semua. Tetapi mereka yang mula kufur. Sebab itu ya Allah Subhanahu Wa Taala kita diwajibkan iman terhadap nabi-nabi, rasul-rasul 313. Nabi-nabi semua sama sekali berapa jumlahnya? Tak boleh sebut 124,000 sebab masih khilaf. Masih khilaf. Kalau kita sebut kita baca kata apa Ghayatul Muna ada sebut dia. Kalau tentang bilangan nabi-nabi dan rasul jangan kita mengatakan tepat-tepat sebab masih ada khilaf. Sekali kita sebut bilangan nabi 124,000 rupanya campur satu. Dan bermakna kita dah menafikan satu. Ataupun bilangan Nabi 184,000 rupanya kurang satu, kita dah menafikan satu. Jadi bilangan Nabi ramai, sehingga mencecah 100,000 lebih jumlahnya. Khilaf, ulama mengatakan 124,000. Jangan lupa sebut kataan khilafnya, ya. Begitu ramai, tapi yang kita diwajibkan beriman hanya kepada yang 25. Kenapa yang 25 inilah yang cabang yang lain-lain punya kerenah apa semua dalam 25 ini. Adam yang pertama, kemudian ada yang bawahnya, ada yang degil, ada yang angkuh, ada yang kaya, ada yang curi timbangan, ada yang sihir, ada yang apa semua tu, segala kategorinya dalam 25 ini. Dan ke 25 ini punya Nabi, punya umat, punya karakter masih ada pada zaman sekarang ini. Dia masih ada karakter, masih ada dalam sekarang ini. Kaum Lut punya karakter masa sini masih ada tak? Bahkan kuat lagi. Orang-orang zaman Fir'aun punya ahli sihir punya karakter masih ada lagi tak? Masih ada lagi, semuanya tu masih ada dalam sini, ya. Masih ada dalam zaman sini. Orang-orang ahli buat obat, macam-macam obat. Kadang-kadang obatnya membaikkan, kadang-kadang obatnya meracunkan. Seperti zaman Nabi Isa. Zamannya banyak penyakit, maka Nabi Isa punya mukjizat pun berupa perubatan. Maka ditandingi oleh orang ahli perubatan mereka. Agak-agak golongan macam tu masih ada lagi tak? Masih ada lagi, masih ada. Sebab itu Nabi sebut, ulama ummati ka anbiya Bani Israel. Hadis lain Nabi sebut, ulama ummati khairun min anbiya Bani Israel. Yang keambil Bani Israel tu sama seperti Nabi-Nabi Bani Israel dari sudut dia punya ini Nabi, ini wali. Ini mukjizat, ini karamah. Maka kalau ini boleh terbang, ini pun boleh terbang. Ini boleh hidup 300 tahun tak mati, ini pun juga berhari-hari tak mati juga. Lebih kurang. Dia punya mukjizat dengan ini punya karamah. Cuma ini pada Nabi mukjizat, ini pada wali jadi karamah. Itu yang seumpama. Yang khairun lebih utama dari sudut apa? Dari sudut dia punya multitasking. Sebab Nabi-Nabi zaman dulu diutus untuk satu umat, satu kerenah, satu umat, satu kerenah. Tapi ulama umat Muhammad, ini Nabi, ini setakat wali. Ini ada mukjizat, ini tidak ada mukjizat. Ini maksum, ini tidak maksum. Bermakna dia pun vulnerable, dia pun boleh tergoda nafsu dia, tapi dia kontrol. Dia yang ini memang tak boleh tergoda nafsu. Ini boleh tergoda nafsu, tapi dia kontrol. Subhanallah, perjuangan dia lebih hebat lagi. Dan tambahan pula, yang ini satu kaum, dia tackle masalah satu kaum. Yang ulama-ulama kita tackle masalah bermacam-macam kaum. Bermacam-macam kaum. Itu menjadikan dia khairun min anbiya Bani Israel kerana dia multitasking, berbagai-bagai tugas yang dia tangani dia, ya. Baik. Lepas tu kena belajar sikit watak-watak mereka ni. Kena baca Quran selalu. Allah Ta'ala sebut ciri-ciri mereka, kejahatan mereka dan kelemahan mereka dan pengecut mereka. Jadi jangan kita yang pula kecut pula. Dia tunjuk garang tapi sebetulnya macam setengah haiwan lah. Dengan kita dia berani menjeringai kau, dia lari. Begitu. Cemberuk semua tu, dia attack kita tau. Tapi kalau kita takut, dia makin dia tahu dia tangkap kita. Cuba kita garang dengan sikit. Dia lari dulu, macam mana pun dia lari dulu. Mereka tu lebih kurang beruk. Begitu, ya. Dia boleh komunikasi, ya, dengan makhluk asing. Namun sudah pasti ia adalah dari keturunan Yahudi. Begitu pula kehidupannya sebelum ia dirantai di sebuah pulau yang merupakan tempat transitnya itu tidak dapat diketahui dengan jelas. Tidak ketahui dengan jelas, ya, berbagai-bagai kisah riwayat dia. Sahabat-sahabat ada jumpa. Ada sebahagian penulis yang cuba mengaitkan kehidupan awal Dajjal dengan Musa As-Samiri yang memfitnah umat Nabi Musa alaihissalam
untuk menyembah anak lembu. Namun pendapat ini tidak dapat disebutkan oleh ahli-ahli tafsir. Ia merupakan pendapat yang tidak ada berasas. Ada mengatakan ada dia punya hubung kait. Musa As-Samiri, kenapa Musa As-Samiri tegak-tegak dia mengatakan dia ambil daripada tanahnya bekas tapak kaki Jibril. Dia bekas tapak kaki Jibril punya kuda, dia nampak Jibril menjelma kan sebagai kuda, sebagai apa naik kuda, bekas tapak kaki dia tu lekuk tanah tu diambil, dimasukkan dalam bahan sihir dia, jadi anak lembu tu boleh bersuara. Itu dah tentu. Tapi ada ulama cuba mengaitkan dia belajar daripada Dajjal. Tetapi sebetulnya dia adalah dia ada cara sihir yang lain pulanya. Ataupun kalau ada sandarannya maka hanya kepada manuskrip lama yang tidak diketahui siapa penulisnya dan menggunakan bahasa yang tidak diketahui maknanya. Ini tidak ubahnya seperti Israiliyat yang disusupkan di celah-celah tafsir Al-Quran pada zaman silam, ya. Kisah-kisah Israiliyat. Cakap tentang Israiliyat ni kita nak kena tahu tuan-tuan sekalian, jangan semua kau bantai Israiliyat. Minta maaf ya. Kalau tentang cerita-cerita riwayat banyak Israiliyat. Kita kena hati-hati. Yang ceritanya tak logik, kita tak boleh ambil terusnya. Tengok apa ulama kita cakap. Sebab cerita-cerita tu masuk. Sebab apabila orang tafsir, orang tengok cerita ini Nabi ni, apa kisah zaman dia, maka mereka selidik, mereka siasat. Maka cerita-cerita ni termasuk dalam apa kita tafsir kita, ya. Tapi jangan sekarang semua kalau kita tanya setengah-setengah ustaz kita tanya, oh ini Israiliyat. Oh bolehlah. Kadang setengah orang minta maaf ya, jadi orang alim kena amanah ya. Ini semua kita dah merasa ya. Almarhum lah guru saya masih ada lah Habib Abdillah Jufri. Ada satu orang pas tinggi lah, lulusan dia tinggi. Kita tanya satu bab fiqah saja. Ustaz, apa ilahnya keldai tak boleh makan ya? Tak boleh makan. Ini dia tak tahu keldai tak boleh makan. Heran kita, minta maaf yang orang kalau pas tinggi pun dia tak belajar detail-detail, dia tak tahu. Dan kita takkan kau tak tahu keldai tak boleh makan. Tentang keldai tak boleh makan, keldai boleh makan tak? Tak boleh ya. Memang tak boleh makan. Tentang keldai tak boleh makan, maknanya dia tak tahu tau. Tapi dia tanya sama kita, yang kita tanya dia ilah dia. Yang kita tahu keldai tak boleh makan, tapi ilah sebab dia tu aku tak tahulah. Sebab keldai kan macam kuda. Kita tanya dia, keldai tak boleh makan, betul ke? Mana dia dapat? Anak bilang dalam kitab sekian, heran betul dia. Dia tak tahu. Itu tak, sebetulnya hukum tu tak tahu pun tak apalah. Sebab kita negara kita tak ada keldai. Dan pun mungkin sumbernya daripada Israiliyat. Kita tanya fikir, dia tak tahu, dia bilang Israiliyat. Sekarang orang kita, dia tak tahu jawab, dia mentolakkan Israiliyat. Senang dia tahu. Sebab ini diragukan. Itu hukumnya diragukan, tak tahu pun tak apa. Negeri kita tak ada keldai dan mungkin sumbernya daripada Israiliyat. Israiliyat, aku tanya keldai, kenapa sebab ilah tak makan dia Israiliyat? Jawabnya kalau dari sisi orang alim ilmu, jawabnya tu mantap tak? Jawapan kau lebih Israiliyat daripada persoalan tu Israiliyat. Alamak, saya bilang. Kemudian saya ingatlah Habib Abdillah Jufri, kemudian saya ingat dulu lah, saya bilang Ustaz, ada setengah orang saya tanya gitu, barulah kita tahu lah dulu kita kan orang kalau pas tinggi tu maknanya pas tinggi lah ya. Habib Abdillah bilang mereka punya cara belajar tak macam kita, detail sebaris demi sebaris. Mereka apa yang mereka tak rajin selidik sendiri baca, tak rajin menghadap tuan guru, tak dapatlah mereka daripada silibus mereka tu saja. Allah, kesian orang belajar mereka. Balik sandang jawatan tinggi tau. Tapi keldai haram pun dia tak tahu. Susah nak cakap. Jangan tinggal baca kitab-kitab Jawi lama kita. Kalau kita baca kitab-kitab Jawi lama kita, sebab kalau boleh baca kitab Arab, ya baca kitab Arab. Kalau tak mampu, ya kita baca macam Muhammad Sabil Al-Muhtadin, itu namanya kitab Syiarus Salikin, Sabilal Fiqah lagi. Tak sembarang ulama mengatakan boleh ada kaul. Boleh. Bagaimana kata Nawawi, bagaimana kata Ibn Hajar. Jaga authority untuk mengatakan boleh tak boleh bukan dalam level kita. Level yang very high up dan semua ada sandaran-sandarannya. Tak boleh kita tengok, oh ini keperluan boleh. Ada masih jalannya untuk ikut. Dan yang mengatakan authority untuk mengatakan boleh tak boleh bukan level macam kita, jauh sekali. Jauh sekali. Kalau mengatakan boleh, semua orang akan mengatakan itu boleh, itu tak boleh, ikut kehendak manusia. Semua orang boleh meluluskan dan tidak meluluskan ikut nafsu manusia. Ya, baik. Musa Samiri memang seorang penjahat besar, tetapi ia bukan Dajjal. Kalau ia itu Dajjal, sudah tentu ia telah dilawan habis-habisan oleh Nabi Musa AS. Kerana kesemua Nabi-Nabi telah mengingatkan kaumnya akan fitnah Dajjal. Dan adalah dianggap sebagai satu kelemahan seandainya Nabi Musa AS mengetahui Musa Samiri itu sebagai Dajjal, lalu ia membiarkannya begitu sahaja. Sebab Nabi Musa kan tegas. Nabi Khidir yang cikgu dia pun disoal, kenapa kau buat ini? Kau dah buat satu perkara yang tak elok. Nabi Khidir ingatkan. Jadi Nabi Musa kan dia Nabi dan Rasul. Dan Nabi Khidir pun dia tegas. Dia soal, dia tanya. Ini kan pula kalau dia tahu ini orang
Dajjal, ya. Dan kalaulah dikatakan bahawa Dajjal hanya akan bertarung dengan Nabi Isa alaihissalam dan nabi-nabi yang lain tidak akan dapat berbuat apa-apa dengannya, maka hal ini bertentangan dengan sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang berbunyi, wa in yakhruj wa ana baina dhahra bainakum fa ana hajijun likulli muslim. Seandainya Dajjal keluar dan saya Rasulullah masih berada di kalangan kamu, maka akulah yang akan berhadapan dengannya bagi mewakili setiap orang Islam. Jadi walaupun memang ketetapannya Nabi Isa tidak bermakna nabi-nabi lain tak boleh tentang dia. Sebab Nabi sendiri, aku sendiri akan tentang dia. Sedangkan yang mengatakan bahawa dia akan dibunuh oleh Nabi Isa pun Nabi Muhammad sendiri. Bermakna untuk lain-lain Nabi tindak dengan dia, kontrol dengan dia pun boleh. Bukan Nabi-Nabi saja yang bunuh dia, memang tugas Nabi Isa. Tapi untuk menghalangkan dia, ulama pun boleh. Dengan beri kita kesedaran aja, bermakna dah terhalanglah dia. Nak dengan taktik-taktik dia, tipu daya dia, kita nak sekat betul-betul stop dia, susah. Tetapi dengan kita sedar saja, sebab diorang ni licik PL-nya. Licik PL-nya. Dan orang kalau licik tu, dia tak stay satu tahun. Dia tengok orang tahu kelemahan dia, dia cari jalan lain. Dia banyak plan A, plan B, plan C, plan D. Kita kalau boleh plan A dia pun tak mau lulus sepenuhnya. Plan A dia kalau kita tahu, ini plan dia. Nanti dia tukar plan B. Dia tukar plan ini, dia tukar plan ini. Itu saja dah mengganggu dia. Itu saja sudah mengganggu dia. Untuk membatalkan plan A dia A sampai Z padamkan, kita tak mampu. Tapi kita sedar saja, dia lari. Perompaklah. Dia nak masuk pintu sini, kita tengok dia lari. Kita pasang selak. Dia nak masuk sini, kita acu pistol, dia lari. Datang lain kali pulaknya. Begitu, ya. Asal kita sedar. Asal kita sedar. Dan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam juga menyebutkan, wa huwa khariju fikum la mahalah. Iaitu apa? Dan Dajjal itu sudah pasti akan keluar pada zaman kamu. Keluar pada zaman kamu akan muncul. Cuma munculnya tu daripada mana dia muncul, pada zaman bila dia terbit, itu tidak dapat dipastikan. Perkataan ini membawa arti bahawa Dajjal belum keluar membawa fitnah sehingga masa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda perkataan tersebut, dan ia keluar setelah masa sabdaan Nabi sallallahu alaihi wasallam itu. Nabi itu. Jadi ada ulama faham cakap Nabi ni, dia akan keluar pada zaman kamu, iaitu belum pada zaman kami. Kalau belum keluar pada zaman kami, bermakna walaupun maksud hadis ini dia akan keluar pada zaman kamu, tidak pada zaman kami, walaupun dia sudah ada pada zaman kami. Itu mafhum daripada hadis ini, ya. Mafhum daripada sini kalau kita nak pandang dari sudut itulah. Kalau tengok riwayat-riwayat lain mengatakan dia tidak mustahil dia orang akhir zaman, ya. Dan seandainya kita mahu menerima cerita-cerita Israiliyat, maka yang boleh kita terima hanyalah yang tidak bertentangan dengan nas Al-Quran atau hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sedangkan apa yang disebutkan oleh manuskrip lama ini adalah bertentangan dengan nas yang sahih, yang sarih atau nyata dari hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam setelah yang kita sebutkan sebentar tadi, ya. Jadi orang kalau nak kaji sejarah, orang ambil memang daripada Bible tau. Daripada Bible, daripada kitab Taurat lama. Apa Old Testament, New Testament. Mereka ambil. Kenapa? Tetapi kalau nak kaji sejarah dari sudut Nabi Muhammad punya, mereka cover tapi tak dapat padam tau. Almarhum Tuan Guru Ahmad Didat, ya, orang South Africa, dia kaji dia punya ahli tafsir Bible sampai padri-padri pun kalah. Dia tengok dan dia tengok ini ayat kau menunjukkan siapa ini. Banyak tau padri-padri tak belajar tafsir Bible dengan dia. Dia bilang ini Muhammad dalam Bible kau. Firman Allah Ta'ala, mereka nak tutup ayat Allah Ta'ala, nur Allah Ta'ala, mereka tidak akan dapat tutup. Ya? Mereka tidak akan dapat tutup. Jadi mereka tutup. Tentang Nabi Muhammad, kalau kita pandai cari, kita akan boleh jumpa. Tentang Nabi-Nabi lain, ceritanya bercampur aduk. Tapi kalau tentang satu sejarah yang tak ada kena-mengena dengan Nabi-Nabi mereka, tentang silam-silam, mereka tak touch. Sebab itu kebanyakan orang-orang kita nak kaji tentang orang Melayu, mereka tengok Bible. Dia tengok Bible, maka dia tengok. Sebab apa? Orang Melayu tak masuk dalam hal ehwal Nabi-Nabi dia. Bukan cerita. Yang kan ini satu cerita saja. Dia kan sepakat satu cerita macam cerita Al-Qarnain. Kan ditanya sama Nabi kita dan Allah turun wahyu tepat macam cerita dia. Tapi Al-Qarnain bukan orang dia. Tapi tentang Ashabul Kahfi. Ada ubah sikit daripada version dia, ada version kita. Tapi Al-Qarnain bukan orang zaman dia. Maka cerita tu sebiji-sebiji. Cerita tu sebiji-sebiji. Tentang roh. Roh tu wa yas'alunaka 'anir ruh qul ruh min amri rabbi. Mereka bertanya tentang roh, katakan roh adalah urusan Tuhanku. Itu pun sebiji-sebiji. Jadi tentang orang nak kaji sejarah yang tak ada kena-mengena dengan Nabi Anbiya mereka, hukum-hukum mereka dan juga hukum-hukum kita dan Nabi kita,
Kebanyakan masih tepat. Sebab itu kitab Allah asalnya. Sebab itu Nabi bilang kalau orang-orang Bani Israel bawakan kita khabar, tolak pun jangan, terima pun jangan. Kita ada sumber kita, ada Nabi kita dan gitu. Cuma kalau nak tengok lokasi-lokasi tempat ke apa ke dari mana disebut, mungkin kita boleh pakai yang tolak pun jangan. Tolak pun jangan, terima pun jangan. Cuma tengok saja apa dia cakap, kau pergi kau cari clue sendiri. Kau pergi cari clue sendiri. Mereka cakap begini, orang Melayu begini, orang isteri Nabi Ibrahim apa semua. Cari sendiri. Dia cuma kasih clue aja kita boleh pakai, ambil kesimpulan tak boleh. Sebagai clue saja begitu ya. Tempat tinggalnya, sifat-sifat badannya. Ada beberapa ciri perawakan Dajjal yang disebutkan dalam hadis-hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, di antaranya dia adalah seorang yang kelihatannya masih muda, syabab. Sebab itu bilang, nampak tua berkedut, keriput orang nak ikut dia tak? Very presentable. Maaf cakap dia, na'udzubillah ya. Orang tengok dia semua terpesona terus tau. Macam artis yang paling lawa pun kalah. Sebab itu ya, kena jaga iman betul-betul ya. Jangan matanya jahat ya. Jangan matanya busuk ya. Sekarang perkara semua kena cakap tegak-tegak. Orang jantan pandang orang perempuan minat, orang jantan pandang orang penjantan pun minat. Kalau orang jantan yang minat pandang jantan, dia tengok Dajjal, dia terus minat. Dia punya mempesonakan tu, Allah. Lepas tu kau kena kikis sikap-sikap ini. Semua tu sikap-sikap yang jangan ingat, aku sembahyang, aku ibadat ni, got nothing to do. Got nothing to do, itu yang salah satu ciri-ciri dia boleh menarik orang. Keduniaan, kemaksiatan, semua tu dia boleh cari dari orang semua begitu ya. Orangnya, perawakannya begitu mempesonakan. Berbadan besar dan agak kemerah-merahan. Tak pucat lesi. Tidak hitam legam. Tapi kulitnya kemerah-merahan tapi dark complexion. Orang putih bilang tan. Orang putih kan suka tan. Yang dia pucat, orang putih punya muka, dia mandi matahari panas itu. Pasal dia nak memerah-merahkan sikit. Tan orang putih bilang. Kulitnya tu tan. Rambutnya kerinting tebal macam negro. Kelihatan dari belakang seolah-olah dahan kayu yang rimbun. Tegap ya. Dan tandanya yang paling jelas sekali ada dua. Pertama, buta matanya yang kanan dan kelihatan seperti buah kismis yang kecut. Kecil aja mata dia. Itu pun boleh nampak handsome. Maknanya handsome sangat tak? Orang kalau dah handsome sangat, orang tak nampak dia punya itu kan. Yang ada setengah orang buta pun sayang, handsome tapi buta. Tapi nampak handsome juga kan. Walaupun jalan itu pun, tapi nampak handsome-nya. Manakala matanya kiri pula tertonjol keluar ke hijau-hijauan berkelip-kelip laksana bintang. Jadi kedua-dua matanya adalah cacat. Pun orang suka. Orang pandang ini unik, unik orang pandang, Allah. Dan ada tertulis di dahinya tulisan kafir, kafara. Artinya kafir. Tulisan ini dapat dibaca oleh setiap orang Islam, baik yang boleh membaca atau tak boleh baca. Yang tak boleh baca pun bermakna yang ikut Mahdi bukan semua ustaz-ustaz yang dia tak tahu baca Quran pun. Tak tahu huruf Jawi pun tak boleh je pun bermakna. Tapi dia boleh baca Dajjal. Dia pelihara altar imannya. Tapi orang yang akan ikut dia tak akan nampak. Na'udzubillah, orang yang akan batal syahadatnya tak akan nampak. Nampak dia sebagai toki. Nampak dia sebagai macam juru nasihat. Nampak dia sebagai pakar motivasi. Walaupun orang Islam. Tapi hati kau condong dengan dia, kau tak nampak itu perkataan. Anak guru tulis khat, kanan tak boleh nampak. Anak guru tajwid, kanan tak boleh nampak. Tak boleh nampak kalau kau cenderung macam dia. Jiwamu tu mengkamuflagekan matamu tak boleh nampak. Tapi kalau yang tulus-tulus, walaupun dia tak nampak, Allah Ta'ala nampakkan. Paling tidak, apa daya orang tu ada tulisnya benda bengkok-bengkok gini. Nanti akan muncul orang gitu. Itu walaupun dia, maknanya orang yang tak tahu baca pun, tak tahu baca, boleh nampak. Bermakna semua yang selamat dengan dia tu semua yang ahli alim saja kah? Ahli iman. Ahli iman, ahli ihsan yang selamatkan dengan dia. Kalau kau sudah mula nak terkeluar daripada cenderungan ahli Islam dan lemah kau punya ahli iman, jauh daripada ahli ihsan, kau tak akan nampak dia. Mengikut hadis riwayat At-Tabarani, kedua-dua tanda ini baru ada dalam diri Dajjal itu setelah ia mengaku sebagai Tuhan. Adapun sebelum itu, maka kedua-dua tanda yang terakhir itu belum ada pada dirinya. Belum ada tanda pada dirinya. Sebelum dia tanda zahir tu belum ada pada dirinya, namun ada yang dapat dibaca oleh setengah orang. Ada dapat dibaca daripada ciri-cirinya walaupun belum dalam fizikalnya. Dari ciri-cirinya orang tahu ini adalah daripada Dajjal punya taktik. Ini daripada Dajjal punya, kenapa? Tidak berlaku perkara ini kecuali oleh orang yang punya hati begini dan cara begini dan dia nampak kategorinya. Sebab itu tuan-tuan sekalian dia, di antara manual yang kita kena belajar untuk akhir zaman, untuk sebagai protection selama akhir zaman adalah kitab-kitab Imam Haddad. Kitab Imam Haddad sudah mengatakan, saya ingat dulu masa hari tasyabbuh ya,
hari Tasyabuh 9 Zulhijjah kita berhimpun di apa tu namanya Allah Maula Khailah. Di himpun situ Habib Masyhur Allah Yarham selalu cakap dia, Mufti Tari mengatakan, dia sebut tukil kata Imam Haddad. Imam Haddad mengatakan tidaklah aku buat ini semua iaitu tulis kitab-kitab tasawuf dia tu semua tu kecuali sebagai persiapan menghadap Dajjal. Persiapan menghadap Mahdi. Menghadap Mahdi kena tulis kitab ya untuk mempelajari kitab apa sifat-sifat baik, sifat-sifat zuhud, sifat-sifat mahmudah. Dengan itu engkau boleh kesan segala sifat-sifat mazmumah yang ada pada musuh-musuh Allah Subhanahu Wa Taala. Imam Haddad mengatakan tidak aku tulis ini semua kecuali sebagai persiapan jumpa Mahdi. Kalau aku jumpa Mahdi akan aku berjuang bersama dengan dia umur dia 89 tahun. Nak juang dengan Sayyidina Mahdi. Namun kalau tak dapat aku jumpa dia, aku harap kitab aku ni dapat dimanfaatkan oleh orang yang akan jumpa Sayyidina Imam Mahdi. Sekarang zaman siapa lebih dekat pada Mahdi? Zaman dia ke zaman kita? Zaman kita. Dan jangan kita tak baca kitab Imam Haddad. Baca kitab Imam Haddad kita dapat sedar antara buruk dengan baik. Dengan sebab kita baca kitab Imam Haddad lah Allah Ta'ala dorong dan buka sampai kita jumpa kitab-kitab yang supami ni. Wallahu a'lam bishawab. Innal